Eh, boleh lah. So, kita pergi jalan-jalan nak? Aku pun boleh. Jom kita pergi taman ke, shopping ke. Boleh juga. Boleh juga kan? Dah lah, cuplah. Jom. Okey, kau dah siap? Dah siap. Jom. Jom. Eh, jap. Kamu benda-benda nak pergi ke mana ni? Nak pergi shopping. Eh, kamu boleh tahu tak? Ni kan musim coronavirus. Kamu tak boleh keluar rumah. Kerajaan kan dah bagi tahu. Kalau ingin keluar rumah, kamu hendaklah pakai mask dan hand sanitizer. Kita dapat mengelak daripada jangkitan coronavirus. Sama-samalah kita menjaga diri dan keluarga duduk di rumah.